Assalamualaikum, salam sejahtera. So saya dapat satu soalan daripada subscriber saya ya. Okey. Ni kenapa anda membuat tips tentang blogging, tips tentang Facebook ads saja kami ingin mendapatkan lebih maklumat tentang titik pada Shopee juga. Okey, saya akan terang pada anda kenapa anda harus mempunyai blog, kenapa harus anda pelajari Facebook ads juga, dan pada sama anda mempunyai kedai di Shopee. Saya terangkan anda sebentar lagi. Alright. Okey, ada intro tadi nampak. Okey, alright. So kenapa saya harus mempunyai kemahiran ketiga perkara ini? Okey. So jika anda mempunyai sebuah kedai Shopee, okey, anda hanya terikat dalam platform Shopee itu saja, okey. Di mana jika anda membuat sales, anda hanya menggunakan sales marketing di Shopee dan juga buat iklan menggunakan Shopee Ads. Itu betul tak? So artinya anda terbatas dari segi untuk promosikan produk anda. Apatah lagi jika anda mempunyai produk sendiri dan anda ingin masukkan produk anda di Shopee dan mengharapkan platform ini saja, material ini saja untuk anda jualkan produk anda. Boleh jual, tetapi ianya tidak akan memberikan jualan yang cukup bagus untuk anda. Dan juga sekarang ni pun anda kena fahami kedai Shopee, marketplace Shopee atau Lazada ada sebuah market yang cukup saingan cukup tinggi, terutama untuk dropshipper. So kita perlu ubah suai kita strategi perniagaan bisnes online ni sentiasa berubah, okey, di mana anda harus mencari strategi lain untuk mendapatkan pelanggan datang ke kedai Shopee anda selain berharap pada platform Shopee sahaja. Oleh itu wujudlah blog. Dan blog saya ini pula fokus utamanya dia masukkan kedai produk di kedai Shopee anda, masuk ke blog anda di mana anda membuat post-post berkenaan dengan anda punya produk di kedai Shopee setiap hari untuk mendapatkan trafik organik daripada Google SEO. Jika mereka mencari carian di SEO, mencari carian di Google, jika nasib baik anda punya SEO itu bagus, kualiti ranking anda bagus, maka anda akan keluar dari carian tersebut dan juga mendapatkan sales untuk anda. Okey. Dan yang ketiga, kenapa saya perlu belajar Facebook Ads? Ini memazirkan duit saya. Facebook Ads ini adalah satu mekanisme yang cukup bagus untuk anda membuat jualan menggunakannya. Di mana ROI kadang boleh pergi 3 hingga 4 kali jika anda mahir menggunakan Facebook Ads ni lah. Itu terutama di Ads Manager bukan Boost. Oleh itu anda mendapat satu option lagi selain pada Shopee Ads untuk membuat jualan menggunakan Facebook Ads, di mana anda boleh pergi jauh untuk dapat pelanggan anda, sama ada dari Facebook sendiri, Instagram atau network audience yang berada di luar sana, yang berjuta orang yang di sana untuk mengenali produk anda. So oleh itu kedai marketplace Shopee anda adalah base blog untuk membantu buat jualan di kedai Shopee anda, dan Facebook Ads adalah anda buat iklan untuk mendapatkan lebih banyak trafik datang ke kedai anda di kedai Shopee anda. Itu adalah caranya untuk kenapa saya memberikan penerangan kenapa tip-tip seperti blogging juga Facebook Ads amat penting dalam perniagaan Shopee anda. Ini kena menjadi kerana persaingan di marketplace kan semakin cukup tinggi apatah lagi pada masa akan datang. Sebagai contoh, sekarang anda seorang dropshipper, okey, akan datang tiba anda mempunyai produk sendiri. Ialah anda buat kek ke atau membuat keripik pisang ke, anda ingin menjual produk anda sendiri setelah berapa lama pengalaman, betul lah, anda ingin mencuba menjual di kedai Shopee anda. Okey, so anda tidak boleh mengharapkan sahaja platform dibawa di Shopee. Anda ingin boostkan dan brandingkan kedai adanya produk. Ada produk sendiri ni. Semangat kita lain macam bila ada produk sendiri. Kita akan membuat blog sendiri untuk produk kita sendiri. Kita akan membuat Facebook Ads untuk produk kita. Kerana kita tahu jika kita mengeluarkan modal untuk produk kita sendiri atau selain daripada itu produk yang ingin margin untuk yang cukup tinggi, anda tahu anda tidak akan kerugian. Kerana pulangan keuntungan itu adalah cukup untuk menampung anda punya kos untuk Facebook Ads dan juga anda punya kos untuk pembayaran domain atau anda punya plugin di anda punya blog.
Itu adalah step yang kedua yang anda boleh lakukan jika anda telah memahami dan mahir menggunakan semua tersebut. Dan juga saya juga ingin kenapa saya tumpukan benda ni, kerana untuk membuat sebuah e-commerce website adalah sukar, okey. Modalnya cukup tinggi dan anda memerlukan cukup ilmu yang cukup tinggi untuk membuat sebuah e-commerce website. Ini adalah nasihat saya lah. Jika anda membuat e-commerce, anda perlu belajar kerana modalnya adalah cukup tinggi. So dengan marketplace ini yang telah lengkap, saya tahu dia punya add to cart dah ada, buy ada, semua dah ada. Anda boleh gunakan mereka sebagai satu platform untuk jual produk anda. Cuma dia tidak boleh link kepada website anda. Itu saja yang masuk kat situ. Tetapi ini merupakan satu permulaan untuk anda. Bayangkan jika anda telah mula mempraktik membuat blogging, postkan anda punya produk di Shopee masuk ke blog setiap hari, anda jadi mahir, betul. So bila anda punya kemahiran tersebut, anda dah tahu bagaimana teknik-teknik untuk membuat kata sales melalui website. So anda akan perlu ilmu tersebut. Lepas tu anda rasa tak nak link kepada Shopee lah, saya nak buat saya punya sendiri sistem pembayaran. Anda boleh gunakan seperti TioPay, BizPay, yang mana semua adalah khidmatan percuma untuk anda masukkan. Itu semua akan saya berikan tunjuk ajar dalam semasa-masa YouTube channel saya. Itu jangan lupa untuk subscribe untuk channel saya ini. Itulah kelebihan yang ingin saya kongsikan bersama kepada anda. Dan jika anda tajam saya, kenapa awak buat YouTube channel ni? Kerana ini adalah strategi saya, di mana saya mendapati salah satu strategi pemasaran yang baik adalah melalui YouTube channel, di mana pada saat akan datang saya berfikir jika saya punya produk saya boleh menjual melalui YouTube channel ini. Itu saya punya fikiran untuk lagi 2 atau 3 tahun lagi lah. Mungkin sekali saya bertambah, prospek untuk saya menjual secara online adalah lebih bagus, dan sama-sama saya menajamkan ilmu membuat video communication atau orang kata online secara digital. Sekarang penting betul, kita kena buat live kan. Saya kurang sikit pandai live benda ni, so kita membuat channel ni, kita akan belajar dari masa-masa. Itu adalah untuk saya, okey. Bagaimana untuk anda? So anda harus mempunyai strategi yang telah saya berikan ini, di mana strategi ini adalah amat penting untuk belajar. Anda tak boleh bergantung pada Shopee saja. Anda harus bergantung pada blog dan juga Facebook Ads, atau masa akan datang mungkin saya ajar tentang Google Ads atau YouTube Ads lah. YouTube Ads saya tengah belajar sekarang. Google Ads saya boleh ajar. Kita combine, kita boleh buat sales. Kerana saingan sekarang usaha online cukup tinggi. Anda harus kembangkan anda punya marketing anda ke satu level yang lain, di mana anda juga boleh guna Instagram untuk kembangkan, guna Facebook pages sekarang agak kurang bagus dulu je, sekarang tak kurang relevan tapi untuk hidupkan engagement boleh gunakan Facebook pages lah. Artinya teknologi semakin berubah dari semasa, dan anda kena ikuti perkembangan ini. Itu yang saya buat sekarang ni menggunakan YouTube channel saya ni. Saya mengikuti perkembangan kerana video merupakan marketing yang paling bagus. Dulu image dah cukup. Itu maksud saya kat sini. Oleh saya telah menjawab soalan pada sahabat saya, kenapa saya memberikan agak bercelaru di dalam YouTube channel saya memberikan tips tentang blogging, tips tentang Shopee, tips tentang Facebook Ads. Tetapi anda tidak punya masalah, kerana di YouTube channel saya dapat ada hashtag kat situ kan, tutorial Shopee Maniac. Awak klik saja semua tentang tutorial Shopee Maniac akan keluar. Jika ada klik blogging Maniac, ada klik pada hashtag blogging Maniac, semua akan keluar tersusun dalam situ. So anda tidak ada masalah untuk mendapatkan maklumat yang lebih lanjut daripada video saya ini. Itu saya masukkan situ lah. Dan juga video dan juga teknologi berubah. Mungkin 5 bulan lalu tentang tips saya yang lalu mungkin tidak pakai lagi kan. Kita akan berkembang melihat strategi baru. Tips saya itu hari tak dipakai, kena ubah kerana bisnes online ni algoritma ni sentiasa berubah setiap hari, orang kata lah. Sekarang persaingan cukup tinggi. So saya harap saya telah menjelaskan dengan jelas kepada sahabat saya ini. Anda harus pelajari ketiga-tiga materi itu, adalah asas, harus pelajari. Kemudian anda cari lagi ilmu yang lain, masukkan untuk anda bersaing
di dalam dunia digital, bila masalah yang cukup mencabar ni sekarang, anda terus upgrade diri anda dari semasa. Anda no choice, no choice untuk benda ni. Okey, assalamualaikum sejahtera. Dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya, di mana saya berikan tips tentang blogging, tips tentang Shopee, dan tips tentang Facebook Ads. Okey, assalamualaikum.